却放不开，宁愿没出息，叫我别离开。我怀念的是无话不说，我怀念的是一起做梦，我怀念的是争吵以后还是想要爱你的冲动。我记得那年生日，也记得那一首歌，记得那片星空，最近的右手，最暖的胸口，谁记得？谁忘了？第一天不开灯的房间，当所有思绪都一点一点沉淀，爱情究竟是精神鸦片，还是是寂寞的无聊消遣？想念映成一滩光圈，和他的照片就摆在手边，傻傻两个人笑得多甜。最熟悉的陌生的，今后各自曲折，各自悲哀。只怪我们爱的那么汹涌，爱的那么深，于是梦醒了，搁浅了，沉默了，回首了，却回不了神。如果我的坚强任性会不小心伤害了你，你能不能温柔提醒我？虽然心太急，更害怕错过你，爱真的需要勇气来面对流言。Malaysia ku, tanah airku, negaraku. Malaysia ku, lihatlah kita, wahai bangsaku. Setiap jiwa pasti bangga atas nama bangsa Malaysia. Sekian lama merdeka, bertumpahnya cinta. Usia kita makin dewasa, berkali-kali kita diuji, kasihnya bangsa dibela, maruah dijaga. Semangat cinta gerak, hati pasti bunyi. Ya semangat.
palu kita bagaikan amu. Perkhidmatan perubatan di seluruh negara memerlukan 2,000 beg darah setiap hari. Mengikut tinjauan, hanya 2.5% penduduk Malaysia mendermakan darah. Bagi setiap beg darah yang diperolehi, ia mampu menyelamatkan 3 nyawa. Kami perlukan darah anda. Jom derma darah. Siren amaran awal banjir ialah sistem pengesan kenaikan aras air secara automatik. Sistem ini dilengkapi dengan pembesar suara akustik, sistem pemantauan bersepadu dan menggunakan sistem solar sepenuhnya. Selain itu, ia juga berupaya memberi arahan daripada Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara ke stesen siren dengan kaedah voice activation. Keupayaan bunyi siren ini boleh menjangkaui 1 hingga 2 kilometer bergantung kepada keadaan topografi setempat dan terdapat dua jenis siren. Pertama, bunyi siren amaran. Amaran. Air sungai telah melebihi aras amaran. Semboyannya kedengaran apabila air sungai melepasi aras amaran dan penduduk diminta bersiap sedia untuk berpindah. Kedua, bunyi siren bahaya. Bahaya. Air sungai telah melebihi aras bahaya. Ia diaktifkan setelah air sungai melepasi aras bahaya dan penduduk diminta untuk berpindah serta-merta. Sistem siren amaran awal banjir memberi manfaat kepada masyarakat untuk bersiap siaga menghadapi bencana banjir.星期四，欢迎收看《活力加油站》，点亮生活每面。大家好，我是王晶毅。你好，我是锦传。有没有发现到？